Masih dalam berita tengah malam, syarikat penerbangan tambang rendah AirAsia akan menambah lebih banyak penerbangan domestik bermula Julai ini. Ketika ini, syarikat penerbangan tersebut beroperasi dengan kapasiti penuh. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulannya, Tan Sri Tony Fernandez, perkara itu dilakukan susulan permintaan tinggi pelanggan ekoran pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Beliau optimis perkembangan itu akan turut memberi kesan kepada penerbangan antarabangsa apabila ia dibuka kelak. We're seeing very strong demand. Very, very strong demand. People want to fly. They want to go home. They want to resume their business. So demand is strong. For the moment, it's only Malaysia. We're led to believe we'll be opening other countries soon. Beliau berkata demikian dalam sidang media pelancaran platform e-dagang Our Farm di Seri Kembangan.